Bunyi mesin perlahan. Bip, bip, bip. Di dalam bilik putih yang terlalu terang itu, Michelle Yeoh tidak lagi kelihatan seperti wanita yang pernah berdiri megah di pentas dunia. Lampu neon jatuh tepat ke wajahnya. Pucat, hampir lut sinar. Tangan kirinya kurus, terlalu kurus, terletak di atas selimut hospital yang tidak pernah benar-benar hangat. Dan di hujung katil, sebuah skrin kecil memaparkan garis-garis hijau yang bergerak perlahan, seolah-olah sedang berpikir sama ada mahu terus hidup atau berhenti. Kanser itu sudah lama tidak tinggal di satu tempat. Ia telah bergerak, diam-diam, menelan tubuhnya sedikit demi sedikit. Tiada siapa yang mengumumkan dengan kuat. Tiada kenyataan rasmi yang dramatik. Cuma dokter yang berdiri di luar pintu, bercakap dalam nada rendah. Cuma juru rawat yang masuk tanpa banyak kata, menukar ubat, menyemak tiub, dan keluar semula dengan mata yang tidak berani memandang lama. Di dalam bilik itu, masa tidak berjalan seperti biasa. Ia tersangkut, berat. Kadang-kadang hanya bunyi kain langsir yang bergerak sedikit kerana pendingin udara. Kadang-kadang hanya bunyi nafasnya sendiri yang semakin pendek. Ada satu saat dia membuka mata. Tidak sepenuhnya, hanya sedikit. Seperti seseorang yang coba mengingati sesuatu, tapi gagal. Mungkin dia mendengar suara, mungkin tidak. Seseorang memanggil namanya perlahan dari tepi katil. Tidak jelas siapa. Suara itu pecah di tengah jalan. Michelle, tiada jawaban. Hanya kelipan kecil pada kelopak matanya. Atau mungkin itu hanya bayang lampu. Dan di luar bilik, dunia masih berjalan. Orang masih ketawa. Masih mengambil gambar. Masih bercakap tentang film, tentang glamour, tentang kejayaan yang pernah menjadi miliknya. Tetapi di sini, tiada kamera, tiada tepukan, hanya bau ubat. Dan waktu yang semakin menipis. Tubuhnya tidak lagi melawan seperti dulu. Ia sudah letih. Setiap nafas seperti satu keputusan. Masuk atau tidak. Dan di satu sudut meja kecil, terdapat segelas air yang tidak disentuh. Sejak pagi, atau mungkin sejak semalam. Tiada siapa pasti. Ada juga sekeping gambar. Separuh tersembunyi di bawah fail perubatan. Wajahnya dalam gambar itu berbeza. Hidup. Tegas. Mata yang penuh keyakinan. Seolah-olah itu orang lain. Seseorang pernah berkata bahwa tubuh manusia akan ingat bagaimana untuk hidup. Walaupun minda sudah penat. Tetapi di sini, tubuh itu seperti sudah berhenti mengingati. Juru rawat masuk lagi. Langkahnya perlahan. Terlalu berhati-hati, seolah-olah bunyi kasut pun boleh mengganggu sesuatu yang rapuh. Dia memeriksa tekanan darah, menukar cecair. Tangannya berhenti seketika, tepat di atas pergelangan tangan Michelle, seperti mahu berkata sesuatu. Tetapi tidak. Dia hanya menarik nafas dan meneruskan kerja. Lampu di siling berkelip sedikit. Sekejap terang, sekejap redup. Tiada siapa membetulkannya. Mungkin memang tiada siapa mahu mengganggu suasana yang sudah terlalu sunyi. Di hujung katil, monitor itu masih berbunyi. Tidak cepat, tidak perlahan. Sekadar cukup untuk mengingatkan bahwa sesuatu masih bertahan. Seseorang membuka pintu sedikit, melihat ke dalam, tidak masuk. Hanya berdiri beberapa saat, kemudian menutupnya semula. Seperti takut bahwa jika melangkah masuk, realiti itu akan menjadi terlalu nyata. Dan di atas katil itu, wanita yang pernah menguasai dunia dengan satu pandangan mata kini hanya terbaring. Tanpa dialog, tanpa skrip, hanya tubuh yang semakin ringan. Seolah-olah sedang perlahan-lahan melepaskan sesuatu yang tidak dapat dilihat. Dan bunyi itu, pip, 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 masih ada. Masih di situ, tetapi entah untuk berapa lama lagi, bunyi mesin itu masih di situ. Tidak berubah. Bip, bip, bip. Dan di celah bunyi itu, kadang-kadang muncul sesuatu yang lain. Bukan suara, bukan kata. Seperti gema jauh. Seperti tepukan tangan. Tetapi terlalu jauh untuk benar-benar didengar. Di dalam bilik hospital yang sejuk ini, Michelle Yeoh tidak bergerak. Tetapi sesuatu di sekelilingnya bergerak perlahan. Bayangan atau mungkin ingatan. Si lampu putih di siling berkelip lagi. Sekejap. Dan dalam sekelip itu, seolah-olah cahaya lain muncul. Lebih hangat,
lebih hidup, lampu pentas. Tidak terang secara kejam seperti lampu hospital, tetapi lembut memeluk wajah, memberi bentuk kepada setiap ekspresi. Dan ada bunyi, tepukan, tidak kuat, tidak bergema seperti konsert, tetapi cukup untuk membuat dada seseorang bergetar. Seorang juru rawat menarik langsir sedikit, cahaya pagi masuk, datar, tidak ada emosi. Tetapi pada wajahnya, pada garis pipi yang semakin tenggelam itu, seolah-olah cahaya itu tidak tahu harus jatuh di mana. Seperti ia kehilangan sesuatu yang dulu pernah ada. Ada satu masa. Lama dulu, dia berdiri di hadapan ratusan orang. Tidak, ribuan. Tidak ada katil, tidak ada tiup. Hanya gaun panjang yang jatuh sempurna ke lantai. Dan langkahnya tenang, pasti. Seperti dia tahu semua mata sedang melihat. Dan memang, semua mata sedang melihat. Bip, bunyi itu kembali, memotong semua yang tadi. Monitor berkelip, garis itu masih bergerak. Sedikit, cukup. Di meja kecil itu, seseorang meletakkan bunga. Putih, bukan jenis bunga yang meriah, lebih kepada diam. Kelopak yang tidak banyak bergerak, seperti bilik ini. Seperti tubuhnya. Dan entah bagaimana, dalam diam itu, muncul satu lagi bayangan. Sebuah dewan besar, bukan hospital. Tidak ada bau ubat, hanya bau minyak wangi, kain mahal, dan udara yang penuh dengan harapan. Namanya dipanggil. Tidak kuat, tetapi jelas. Setiap suku kata, tepat. Dia berjalan ke depan, perlahan. Bukan kerana lemah, tetapi kerana saat itu terlalu besar untuk dilalui dengan tergesa-gesa. Di atas katil sekarang, jari-jarinya tidak lagi bergerak seperti itu. Dulu, jari yang sama pernah menggenggam trofi. Sejuk, berat, tetapi hidup. Sekarang, jari itu hanya terletak di atas selimut. Ringan, kosong. Seseorang masuk ke bilik. Langkahnya terhenti sebaik sahaja melihat keadaan itu. Seperti tidak bersedia. Seperti masih menyimpan gambaran lama dalam kepala. Gambaran yang tidak sesuai dengan apa yang ada di depan mata sekarang. Dia tidak bercakap, hanya berdiri. Beberapa saat, kemudian duduk perlahan di kerusi di tepi. Kerusi itu berbunyi sedikit, terlalu kuat untuk bilik yang sunyi ini. Di satu sudut pikiran, atau mungkin hanya bayangan yang enggan hilang, terdengar lagi tepukan. Kali ini lebih kuat, lebih dekat. Seperti berdiri di tengah-tengahnya. Lampu kamera, kilatan. Senyuman, bukan senyuman biasa. Senyuman yang dilatih untuk menahan segala sesuatu, letih, tekanan, harapan orang lain, senyuman yang tidak pernah retak. Bip, bip, bunyi itu kembali memotong semuanya. Seperti menariknya semula. Kembali ke sini. Kembali ke katil ini. Di lengannya terdapat kesan jarum. Beberapa. Tidak perlu dikira. Tiada siapa menghitung lagi. Seperti tiada siapa menghitung berapa banyak peranan yang pernah dia bawa hidup dulu. Peranan yang membuat orang percaya. Peranan yang membuat orang menangis tanpa tahu mengapa. Langsir bergerak sedikit lagi. Angin kecil masuk, membawa sesuatu yang hampir tidak dapat dirasai. Seperti bau lama, seperti masa yang pernah berlalu. Dalam satu detik yang terlalu singkat, dia seolah-olah berdiri lagi. Bukan di sini, di tempat lain, di atas pentas. Cahaya jatuh tepat ke matanya. Dan untuk sesaat, mata itu tidak kosong. Ia penuh. Penuh dengan sesuatu yang tidak dapat dijelaskan. Kemudian semuanya hilang. Lampu kembali putih. Bunyi kembali rata. Tubuh kembali diam. Orang di kerusi itu menunduk. Tangannya menggenggam sesuatu. Mungkin telepon. Mungkin harapan. Tiada siapa bertanya. Dan di antara semua itu, antara masa lalu yang terlalu terang dan masa kini yang terlalu sunyi, ada ruang. Ruang yang tidak diisi oleh kata-kata. Hanya oleh perasaan yang tidak lengkap. Pip, garis itu bergerak lagi. Sedikit. Seperti coba mengingat sesuatu yang pernah sangat penting. Tetapi kini, semakin jauh. Bunyi mesin itu masih sama. Tidak berubah. Seperti tidak peduli apa yang telah berlaku sebelum ini. Pip, pip, pip. Tetapi ada sesuatu yang lain yang tidak berbunyi. Sesuatu yang bermula jauh sebelum bilik ini. Sebelum katil ini. Sebelum semua tiup dan ubat. Pada satu masa, tidak terlalu lama tetapi cukup jauh,
Michelle Yeoh hanya rasa letih. Bukan letih biasa. Bukan selepas kerja panjang. Bukan kerana kurang tidur. Letih yang tidak hilang walaupun sudah berehat. Dia masih bangun. Masih berjalan. Masih tersenyum seperti biasa. Tiada siapa perasan. Atau mungkin semua orang memilih untuk tidak perasan. Di dalam bilik sekarang, nafasnya turun naik perlahan. Seperti seseorang yang sedang menahan sesuatu yang berat, tetapi tidak mahu menunjukkannya. Dulu ada satu pagi. Cahaya masuk melalui tingkap. Sama seperti hari lain. Dia berdiri di depan cermin. Tidak lama, hanya beberapa saat lebih lama daripada biasa. Seolah-olah ada sesuatu yang tidak kena, tetapi tidak cukup jelas untuk disebut. Tangannya menyentuh bahagian tertentu di tubuhnya. Ringan, ragu. Kemudian dia berhenti. Tidak berkata apa-apa. Bip, mesin itu masih bekerja. Setia, tanpa emosi. Kesakitan itu datang perlahan. Tidak menyerang, tidak menjerit. Hanya hadir. Kadang-kadang di bahu, kadang-kadang di dada, kadang-kadang di tempat yang tidak dapat dijelaskan. Seperti bayang yang mengikuti tanpa suara. Dia tidak mengadu, tidak kepada sesiapa. Mungkin karena dia sendiri tidak pasti, ini sesuatu yang serius. Atau hanya keletihan biasa. Di bilik hospital, juru rawat menukar ubat lagi. Gerakan yang sama, rutin yang sama. Tiba-tiba siapa bercakap tentang bagaimana semuanya bermula. Seolah-olah permulaan itu sudah tidak penting lagi. Tetapi ada satu hari yang tidak boleh diabaikan. Bukan karena sakitnya menjadi terlalu kuat, tetapi karena diamnya menjadi terlalu panjang. Dia duduk, tidak bergerak, telepon berbunyi di sebelah, tidak diangkat, seperti tubuhnya sedang memberi isyarat yang akhirnya tidak boleh ditolak lagi. Hospital, bilik yang berbeza, lebih terang, lebih dingin. Dokter bercakap, bukan panjang, tidak perlu panjang. Perkataan yang digunakan, pendek, tepat, terlalu tepat. Cancer. Tidak ada dramatik, tidak ada musik latar. Hanya satu perkataan yang jatuh dan tidak pergi. Sekarang di katil ini, perkataan itu masih ada. Tidak kelihatan, tetapi memenuhi ruang. Dokter pada hari itu tidak melihatnya lama, seperti sudah biasa. Itu seperti sudah mengatakan perkara yang sama kepada terlalu ramai orang, dan kemudian satu lagi perkataan, lebih berat, lebih perlahan. Sudah, merebak. Tiada siapa menangis. Tidak pada saat itu. Tiada jeritan. Tiada tangan yang menutup muka. Hanya diam. Dia mengangguk. Sedikit. Hampir tidak kelihatan. Seperti seseorang yang memahami, tetapi tidak mahu mempercayai sepenuhnya. Pip, pip. Bunyi itu kembali. Seperti mengesahkan bahwa masa terus berjalan, walaupun dunia seseorang baru sahaja berhenti. Dalam bilik sekarang, matanya tertutup, tetapi wajahnya tidak tegang. Tiada tanda panik. Hanya keletihan yang terlalu dalam untuk dijelaskan. Dulu kesini dapat beritahu itu dia tidak bercakap banyak, tidak membuat pengumuman, tidak berkongsi cerita. Hari-hari berjalan seperti biasa, tetapi tidak benar-benar sama. Ada sesuatu yang hilang. Atau mungkin sesuatu yang sudah mula pergi. Orang di sekelilingnya mula perasan. Tetapi lewat, selalu lewat. Rawatan bermula. Nama ubat yang sukar disebut. Jadual yang ketat. Harapan yang diberikan dalam jumlah kecil cukup untuk tidak putus asa, tetapi tidak cukup untuk yakin. Tubuhnya berubah. Perlahan, tidak sekaligus. Seperti seseorang yang sedang ditarik keluar dari dirinya sendiri. Sedikit demi sedikit. Di bilik hospital sekarang, tiup itu masih ada. Obat masih mengalir. Tetapi bukan untuk menyembuhkan lagi. Hanya untuk menahan. Perkataan itu kembali terlintas. Metastasis. Tidak semua orang memahami sepenuhnya maksudnya. Tetapi semua orang memahami beratnya. Dia tidak pernah bertanya, kenapa aku? Atau mungkin dia pernah, tetapi tidak dengan suara. Hanya di dalam. Di tempat yang tiada siapa boleh dengar. Dan di antara semua itu, antara diagnosis yang singkat dan perjalanan yang panjang, ada satu perkara yang tidak berubah. Cara dia menerima. Bukan dengan kekuatan yang bising, bukan dengan keberanian yang ditunjukkan, tetapi dengan
diam. Bip, garis itu masih bergerak. Sturdy. Seperti mengingatkan bahwa semuanya bermula dengan sesuatu yang kecil, yang pada awalnya hampir tidak terasa. Bunyi itu tidak pernah berhenti. Bip, bip, bip. Kadang-kadang terasa seperti ia bukan lagi bunyi mesin. Seperti degupan yang dipinjam, bukan miliknya sepenuhnya. Di dalam bilik itu, cahaya tidak pernah benar-benar terang, tidak juga gelap, hanya pudar. Seperti waktu yang tidak mau bergerak terlalu jauh. Bau ubat melekat pada udara. Bukan kuat, tetapi cukup untuk membuat setiap nafas terasa asing. Dan di atas katil itu, Michelle Yeoh masih di situ, tak banyak berubah dari semalam. Atau mungkin terlalu banyak berubah sehingga tidak dapat dikenali lagi. Telepon di atas meja kecil menyala seketika. Skrin putih. Nama muncul. Kemudian hilang. Tiada siapa mengangkat, tiada siapa menjawab. Seperti semua perbualan penting sudah berlaku sebelum ini. Atau mungkin sudah terlewat. Seorang duduk di kerusi tepi katil. Tidak bergerak banyak. Kadang-kadang hanya menukar posisi tangan. Kadang-kadang hanya menarik nafas lebih panjang daripada biasa. Matanya tidak selalu melihat ke arah Michelle. Ia lebih kerap melihat ke bawah. Atau ke dinding. Atau ke sesuatu yang tidak benar-benar ada. Seperti coba menahan sesuatu daripada jatuh. Di atas meja itu juga ada satu gambar. Tidak besar. Hampir tersembunyi di belakang botol obat. Dalam gambar itu, dia berdiri tegak. Mata hidup, bahu lurus. Senyuman yang tidak ragu. Gambar itu tidak bergerak, tidak berubah. Berbeza dengan segala yang ada di dalam bilik ini. Bip, garis di monitor melompat sedikit. Kemudian kembali rata. Seperti cuba, tetapi tidak terlalu kuat. Michelle membuka mata. Perlahan, tidak sepenuhnya. Seperti seseorang yang tidak pasti sama ada dunia di luar masih sama seperti yang diingat. Pandangan itu tidak fokus, tidak mencari sesiapa. Hanya melihat jauh. Lebih jauh daripada dinding putih di hadapannya. Bibirnya bergerak sedikit. Sangat sedikit. Orang di kerusi itu mendekat, tidak bertanya, hanya menunggu. Dan akhirnya, satu suara keluar. Hampir tidak kedengaran. Sunyi. Itu saja. Tidak ada ayat panjang, tidak ada penjelasan. Hanya satu perkataan yang jatuh dan tinggal di udara. Lampu di siling berdengung halus, seperti bisikan yang tidak pernah selesai. Juru rawat masuk. Langkahnya tetap lembut. Dia memeriksa mesin, melihat angka, menulis sesuatu. Tidak lama, tidak terlalu dekat. Seperti menghormati ruang yang tidak boleh disentuh. Di luar bilik, bunyi langkah orang lain. Suara perlahan. Pintu dibuka, pintu ditutup. Tetapi semua itu tidak benar-benar masuk ke dalam, seolah-olah bilik ini terpisah. Telepon itu menyala lagi. Kali ini lebih lama. Satu message masuk. Tiada siapa membaca dengan kuat. Skrin itu akhirnya gelap sendiri. Orang di kerusi itu menggerakkan tangan perlahan. Hampir menyentuh tangan Michelle, hampir. Tetapi berhenti, beberapa sentimeter sahaja lagi. Seperti sentuhan itu terlalu berat untuk dilakukan. Bip, masih sama. Tidak tergesa, tidak menunggu. Michelle bernafas. Masuk, keluar. Setiap nafas, sedikit lebih lama daripada yang sebelumnya. Seperti setiap satu perlu dipujuk. Matanya terbuka lagi. Kali ini sedikit lebih lama. Dia melihat ke arah meja, ke arah gambar itu. Atau mungkin hanya ke arah cahaya yang jatuh di situ. Tiada siapa pasti. Bibirnya bergerak lagi. Sangat perlahan. Ingat, perkataan itu tidak selesai. Atau mungkin memang tidak perlu diselesaikan. Orang di kerusi itu menunduk. Tidak berkata apa-apa. Karena kadang-kadang, kata-kata hanya akan merosakkan apa yang sudah cukup berat. Langsir bergerak sedikit. Angin masuk. Membawa bunyi jauh. Seperti dunia di luar masih hidup, tetapi bunyi itu tidak tinggal lama. Ia pergi semula. Monitor itu masih berbunyi. Bip, bip. Garis itu masih ada. Tetapi semakin halus. Seperti sesuatu yang sedang perlahan-lahan menjauh. Dan di dalam bilik yang dipenuhi cahaya pucat, bau ubat, dan perkara yang tidak terucap, wanita yang pernah berdiri di tengah dunia, kini hanya berbaring, mata terbuka separuh.
seperti masih melihat sesuatu yang tidak dapat dilihat oleh orang lain. Atau mungkin sesuatu yang sudah lama menunggunya. Bunyi itu masih ada. Pip, pip, pip. Tetapi sekarang ada jarak di antara setiap bunyi. Tidak banyak, hanya cukup untuk membuat semua orang di dalam bilik itu sadar. Sadar bahwa sesuatu sedang berubah. Perlahan, hampir tidak dapat dilihat, udara terasa lebih berat. Bukan karena kurang oksigen, tetapi karena semua orang menahan sesuatu. Tidak ada siapa bercakap. Juru rawat tidak masuk. Telepon tidak berbunyi. Seperti dunia di luar berhenti menghantar gangguan. Di atas katil itu, Michelle Yeoh membuka mata sekali lagi. Lebih lama daripada tadi. Tidak luas, tetapi cukup untuk melihat. Dan kali ini, pandangan itu tidak kosong sepenuhnya. Ia berhenti pada seseorang di tepi katil. Orang itu tidak bergerak, seolah-olah takut bahwa satu gerakan kecil pun boleh memecahkan sesuatu yang sedang berlaku. Tangannya berada di atas paha, tidak tahu kemana harus pergi. Beberapa saat berlalu, atau mungkin lebih lama. Masa di dalam bilik ini tidak lagi jelas. Kemudian, perlahan, sangat perlahan, tangan Michelle bergerak. Tidak jauh, hanya beberapa sentimeter. Tetapi cukup untuk membuat orang di kerusi itu menahan nafas. Jari-jarinya mencari. Tidak kuat, tidak pasti. Seperti seseorang yang coba mengingat sentuhan yang hampir hilang. Orang itu akhirnya bergerak. Tangannya naik, mendekat. Dan untuk satu detik, dua tangan itu bertemu. Tiada siapa menangis. Tiada siapa menangis. Tiada bunyi dramatik. Hanya sentuhan. Kulit yang hangat. Dan kulit yang semakin sejuk. Michelle menggenggam. Tidak kuat. Tetapi cukup untuk dirasai. Tetapi cukup untuk dirasai. Seperti satu isyarat, atau mungkin satu soalan yang tidak diucapkan. Atau mungkin satu soalan yang tidak diucapkan. Dan dalam diam itu, suara kecil muncul. Hampir tidak wujud. Takut? Satu perkataan. Atau mungkin separuh soalan. Atau mungkin separuh soalan. Tidak jelas ditujukan kepada siapa. Tidak jelas ditujukan kepada siapa. Tidak jelas juga. Siapa yang sepatutnya menjawab? Orang di tepi katil itu membuka mulut. Seperti mau berkata sesuatu. Tetapi tidak ada apa yang keluar. Karena apapun jawabannya, tidak akan cukup. Tangan itu masih bertaut. Tangan itu masih bertaut. Beberapa saat, mungkin detik paling panjang di dalam bilik itu. Kemudian, tanpa amaran, genggaman itu berubah. Bukan terlepas secara tiba-tiba. Tidak. Ia dilepaskan. Perlahan. Sangat perlahan. Seperti seseorang yang tahu, ini mungkin sentuhan terakhir. Jari-jarinya meluncur keluar. Satu demi satu. Sehingga tiada apa yang tinggal. Orang di kerusi itu tidak menarik tangannya kembali. Masih di situ. Kosong. Newspaper Paci meratakan sesuatu yang sudah tiada. Host, Beb. Bunyi itu datang lagi. Lebih panjang sedikit di antara sela. Lebih jauh. Michelle tidak menutup mata. Tidak sepenuhnya. Matanya masih terbuka sedikit. Menghadap ke atas. Seperti melihat sesuatu yang tidak ada di siling itu. Di sudut matanya ada kilauan kecil. Bukan air mata yang jatuh. Tidak cukup berat untuk jatuh. Hanya berkumpul. Seperti menunggu keputusan. Tiada siapa menyentuhnya. Tiada siapa mengelap. Semua orang hanya melihat. Karena kadang-kadang bahkan air mata pun tidak perlu diselesaikan. Lampu di siling berdengung perlahan. Langsir tidak bergerak lagi. Udara menjadi statik. Hei, orang di tepi katil itu akhirnya bersuara. Sangat perlahan. Hampir seperti berbisik kepada dirinya sendiri. Saya ada di sini, tetapi tidak jelas. Untuk siapa ayat itu? Michelle tidak menjawab. Tidak mengangguk. Tidak bergerak. Hanya nafasnya yang masih ada. Masuk, keluar. Lebih jarang sekarang. Lebih dalam jaraknya. Sedu. Pip. Pip. Dan di antara dua bunyi itu ada ruang. Ruang yang diaming terlalu besar untuk diisi dengan kata-kata. Odonin, ruang yang membuat semua orang di dalam bilik itu tidak berani bergerak. Matanya masih terbuka sedikit. Kilauan kecil itu masih ada. Tidak jatuh. Tidak hilang. Seperti sesuatu yang tertahan di ambang.
Bunyi itu masih berulang. Pip, pip. Jarak di antaranya semakin panjang, tetapi belum hilang. Petang mula turun perlahan, bukan secara tiba-tiba. Hanya cahaya di tingkap berubah warna. Dari putih ke kekuningan, kemudian sedikit lebih lembut. Langsir tidak bergerak. Udara di dalam bilik itu seolah-olah tidak mahu berubah bersama waktu. Di atas katil, Michelle Yeoh masih di situ. Posisinya hampir sama. Tidak banyak pergerakan sejak tadi. Hanya dada yang naik dan turun dengan jarak yang sukar dijangka. Orang di kerusi itu masih tidak pergi. Masih duduk. Kadang-kadang memandang. Kadang-kadang menunduk. Seperti masa telah kehilangan arah di antara mereka berdua. Telepon di atas meja tidak menyala lagi. Skrin gelap. Seperti semua panggilan telah selesai. Atau mungkin tiada siapa lagi yang tahu harus menelepon. Bunga putih itu sedikit layu. Drotiwan beda iswada berwet. Tiada siapa perasan. Bip, garis di monitor masih bergerak. Tipis, hampir lurus. Kemudian naik sedikit, seperti satu usaha kecil. Yang tidak pasti untuk apa. Cahaya petang masuk lebih jauh ke dalam bilik sekarang. Menyentuh hujung katil. Naik perlahan ke arah tangannya. Jari-jari itu tidak bergerak. Tetapi cahaya seperti cuba mengingat bentuknya. Matanya masih terbuka sedikit. Tidak luas. Hanya cukup untuk membiarkan cahaya masuk. Atau mungkin untuk melihat sesuatu yang tidak ada di dalam bilik ini. Tiada siapa bercakap. Juru rawat tidak masuk. Pintu tidak berbunyi. Semua yang biasanya berlaku seperti ditahan di luar. Orang di kerusi itu akhirnya berdiri. Perlahan. Tidak sepenuhnya tegak. Gilbert takut membuat bayang yang terlalu besar. Dia melihat ke arah Michelle. Lebih lama daripada sebelum ini. Seperti cuba menyimpan sesuatu tanpa tahu bagaimana. Tangannya bergerak sedikit. Bukan untuk menyentuh. Hanya berada di udara. Kemudian jatuh semula ke sisi. Bip! Bip! Di cahaya semakin redup. Tidak gelap. Hanya kurang jelas. Seperti dunia sedang menutup matanya sedikit demi sedikit. Di atas meja, gambar itu masih di situ. Wayas dalam gambar tidak berubah. Masih terang, masih penuh. Seperti tidak tahu apa yang sedang berlaku beberapa inci daripadanya. Michelle tidak bergerak. Tidak berkata apa-apa. Tidak ada lagi bisikan. Hanya nafas. Masuk. Lama. Keluar. Lebih lama. Dan di antara dua nafas itu ada ruang. Ruang yang tidak diisi oleh sesiapa. Ruang yang tidak dapat disentuh. Cahaya terakhir petang menyentuh wajahnya. Lembut. Tidak menyakitkan mata. Seperti sesuatu yang datang tanpa niat. Bip! Bunyi itu masih ada. Masih sama. Masih setia. Orang di dalam bilik itu tidak bergerak. Tidak mendekat. Tidak menjauh. Seperti semua jarak sudah kehilangan makna. Michelle Yeoh terbaring di situ. Mata terbuka sedikit. Menghadap ke arah cahaya yang semakin pudar. Dia tidak bercakap. Tidak meminta. Seolah-olah sedang menunggu sesuatu. Sesuatu yang tidak disebut. Situasi yang kiok sulit dilihat. Sesuatu yang tidak didengar oleh sesiapa pun di dalam bilik itu.